pada hari ini. Itu makanya ada 3 kek. Ya. Mari kita raikan pertemuan kita pada malam ini dengan majlis ilmu. Pertamanya, Ananda, semasa kita dalam perut ibu, kita tak tahu pun dunia ini ada. Ternyata pada hari ini kita telah pun sampai di permukaan bumi ini. Lalu semasa kita di atas dunia ini, jangan tak percaya yang bahawasanya hari akhirat itu benar. Sebagai benarnya dunia semasa kita di perut ibu, sebegitulah benarnya akhirat semasa kita di dunia. Ilmu Allah itu maha luas. Dia boleh cipta dunia dan akhirat. Jangan siapa-siapa tak percaya ikhtiar sirat mustaqim itu benar. Hitung hisab itu benar. Neraka syurga itu benar. Cuma ada 3 perkara sahaja yang boleh menyelamatkan kita. Cuba bayangkan di dalam kubur, sunyi Ananda, sepi, tak ada anak isteri, tak ada suami. Jikalau tuan-tuan nak belajar alam kubur, pergilah menziarah di makam Tok Selehong, Tumpat, Kelantan. Tok Selehong buat lubang di bawah kuburan. Atas kubur, lubang di bawah. Nak mengajar kita menginsafi akan kematian. Masuk dalam sana, atas ditutup, bayangkan Ananda, gelap gulita. Sunyi sepi. Telinga kita pun kalau masuk dalam lagi dia berdengung. Jadi begitulah. Mati pun begitulah, sunyi. Ada rezeki, panjang umur, pergilah. Dulu Rasulullah menyarankan kita melewati kuburan untuk mengambil keinsafan. Tetapi sekarang ini kuburan biasanya di tepi jalan, bising, di tepi perumahan. Jadi kita nak mengambil keinsafan itu tak boleh. Tak seperti kuburan zaman-zaman dulu, dalam hutan, tempat yang sunyi. Jadi untuk mengambil pengajaran, belajar bagaimana dalam kubur, pergilah menziarah tempat Tok Selehong dulu. Dia buat bukan sia-sia. Seorang wali itu buat sesuatu bukan sia-sia. Ingin mengajar kita betapa kematian itu benar dan kuburan itu sunyi. Melainkan 3 perkara. Pertama apa? Anak yang soleh. Tapi tuan-tuan, muslim-muslimat, para pendengar, para penonton yang dirahmati Allah, selalu kita bila sebut anak yang soleh, dalam fikiran kita tergambar anak yang boleh sembahyang mayat kita, anak yang boleh mendoakan kita, anak boleh mandikan jenazah kita. Cuba renungkan, apakah anak kita semua sekolah pondok? Apakah semua anak kita pergi belajar mandi mayat? Tidak semua, bukan. Apakah semua anak kita tak soleh? Kalau tak mengaji Arab, tak boleh solatkan kita jenazah? Apakah anak kita tu semua tak soleh? Mana sebetulnya arti anak yang soleh? Kalau setakat mendoakan, semua orang boleh berdoa.
Anak penyambung perompak pun boleh doakan ibu bapa. Tak semestinya anak yang sekolah Mesir, sekolah Arab, sekolah pondok. Setakat doa bahasa Melayu pun Allah faham. Begitukah arti anak yang soleh? Mana maksud anak yang soleh sahaja yang boleh menyelamatkan kita? Doa anak-anak yang soleh. Apa arti anak soleh? Apakah anak yang selalu bagi kita duit? Doa bagaimana sangat yang boleh menyelamatkan kita? Doa anak yang bagaimana? Ananda dikasihi. Apabila sebut saja anak, ananda beranggapan itu zuriat. Sebut saja anak, zuriat. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Ikhlas, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Apakah Allah itu ada anak? Apa maksud Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan? Allah tidak beranak artinya pada anggapan kita Allah tak ada keturunan. Bukan begitu. Allah tidak beranak artinya apa? Dia tidak ada kesudahan. Allah tidak diperanakkan. Bukan arti dia tidak ada datuk nenek. Ya, artinya apa? Allah tidak ada akhirnya dan Allah tidak ada awalnya. Ini yang maksud tidak beranak dan tidak diperanakkan. Budak kecil pun tahu Allah tidak ada anak, tidak ada mak bapak. Orang Kristian pun tahu anak tidak ada, Allah tidak ada mak bapak. Tahu. Semua orang tahu. Tetapi maksud Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan arti apa? Allah tidak ada awal dan Allah tidak ada akhir. Awal tidak ada permulaan bagi Allah. Akhir tidak ada kesudahan bagi Allah. Ini maksud Allah tidak beranak dan Allah tidak diperanakkan. Bukan maksud zuriat ada datuk nenek. Tidak. Tak perlu kita belajar Allah ada mak bapak. Memang Allah, semua agama mengatakan Allah tidak ada mak bapak pun. Bukan. Jadi maksudnya apa? Allah tak beranak. Artinya Allah tidak ada kesudahan. Tidak diperanakkan. Tidak ada awal. Awal tak ada permulaan. Akhir tak ada kesudahan. Begitu juga anak yang soleh. Apa artinya anak yang soleh? Selalu kita menggambarkan zuriat. Yang kedua apa? Boleh menyelamatkan kita di alam kubur. Sedekah jariah. Sedekah jariah bagi orang yang ada duit. Bagi orang yang miskin, nak sedekah apa? Orang kaya saja boleh beli syurga. Orang kaya saja boleh beli alam kubur. Orang miskin tak ada sedekah. Gelapkah kubur dia? Seolah-olah kita boleh beli. Amal ibadah pun begitu. Orang yang ada duit boleh pergi naik haji. Orang tak ada duit masuk neraka. Tak ada pahala. Orang ada duit boleh sedekah segunung emas sebab dia ada duit. Habis yang kita ni apa kedana ni semua masuk neraka. Jadi apa maksud amal yang soleh itu apa? Apa nama? Sedekah jariah itu apa? Apa maksud sedekah jariah anak anda dikasihi? Ini mengikut sudut pandang ilmu makrifat. Sedekah jariah yang boleh membantu kita di alam akhirat besok. Nak sedekah apa? Kita pun orang bantu. Masuk neraka kah semua orang miskin? Orang kaya saja masuk syurga. Boleh beli haji. Boleh beli umrah. Boleh bagi sedekah pada fakir miskin. Dia saja memiliki syurga. Yang kita ni duduk dalam neraka. Satu lagi, amal ibadah yang boleh menolong kita. Benar,
Tetapi kebanyakan kita hanya beramal tanpa ibadah. Apa arti ibadah? Ibadah amalan yang ingat kepada Allah. Baru amal jadi ibadah. Tapi apakah kita mengenal Allah? Nak ingat macam mana? Tak kenal. Boleh tak tuan-tuan ingat kepada sahabat yang belum pernah kita jumpa? Sahabat yang belum kita kenal. Boleh tak kita ingat? Allah pernah tak kita jumpa? Allah pernah tak kita kenal? Bagaimana mungkin tuan-tuan boleh ingat? Makanya awaludin ma'rifatullah, awal beragama, kenalah Allah. Itu saja kot pesanan daripada guru-guru terdahulu. Saya cuma tolong menyampaikan saja, menyambung kalam guru-guru terdahulu. Apa yang disampaikan kepada kita dulu, itulah yang saya sampaikan. Itu saja penonton, ya, penggemar YouTube yang dirahmati Allah, yang ada menghantar SMS, mengucap terima kasih kerana berjumpa dengan saluran YouTube kita. Jadi di kesempatan ini saya juga mengucapkan terima kasih kepada para penonton YouTube yang tak sunyi, ya, yang tak lekang, ya, yang telah subscribe. Subscribe ini artinya masuk ceramah kita je, dia sendiri yang akan memberitahu. Jadi begitulah hebatnya Nanda. Kita sekarang dah berapa belah ribu tak tahu sudah. Subscribe. Tak ingat dah. Ya. Slot yang pertama ini disudahi dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.